Susulan kebenaran merentas negeri yang dilaksanakan bermula 11 Oktober, hampir semua negeri menunjukkan peningkatan kes COVID-19 kecuali hanya negeri Perlis, Sarawak dan Sabah. Jika diperhatikan dengan lebih perinci, 6 negeri, Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Terengganu, Kelantan, Labuan, menunjukkan kadar pengisian katil bukan ICU sudah melepasi 50%. 7 negeri iaitu Pulau Pinang, Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Melaka, Terengganu dan Kelantan menunjukkan kadar pengisian katil ICU sudah melebihi 50%. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.